Berita kepenudi mengenai pasal program Youth Entrepreneur Setup YES 2.0 merangsang bala pedagang Nembiak ngiri penemu pedagang ngau lenak lagi. Sapi Menteri Nembiak Lumbang Pemasang Urang Dagang Sarawak, Datuk Dr. Ripil Lamat Mada, programnya sebagai hari pengawak di Pejalai Keperintah Sarawak mantu bala pedagang mit ngau jelan pemensai mansang ke dagang sida. Saya harap ambillah peluang hari ini, satu hari untuk hari ini, ya, untuk menimba ilmu, untuk mendapatkan modal ilmu, dan kedua untuk create networking, berkongsi ilmu pengetahuan dan maklumat serta jaringan perniagaan. Ia nyewajakunya obat program Youth Entrepreneur Setup di Dewan Suarah Miri kena arinam. Ia kembaga kaban Kunsil Negeri Adun Lambirnya megang harap kebala penyerta datai ari pedagang Nembiak ngena peluangnya nyari siku pedagang kemujur jemaah. Ada di antara peserta itu memang sudah mengusahakan sesuatu dan mungkin boleh bertanya macam ni, tidak ada pengetahuan yang lebih, dan ada yang daripada universiti mungkin boleh memberi pendapat dan pandangan kepada peserta-peserta yang lain. Berbagainya, Datuk Dr. Ripin dengan Sabala Nembiak meri suku dengan Lumbak Malaysia, Sukma Sarawak, kedekat ngato 6 pekit di Miri kena 17 nyentuk 24 Ogos tu. Sama datai Datuk Bandar Miri Kemega Adun Pujut, Adam Yi Siu Sang, menija besai Konsil Ekonomi Digital Sarawak, SDEC, Hazwan Razak, penggelica kanan Universiti Teknologi Mara, UITM Sarawak, Profesor Matia Dr. Jati Kasuma Ali, dengan Dr. Malvin bin Abdullah.